tanto pas de bonheur, ça arrive les tours de Floribou, hein. Dis donc Floribou, y'a un hamita. Betul yang boleh banyak. Tapi kalau hang tak boleh banyak macam apa yang kuno. Hang sakit. Tak apa, Leo. Apa yang ada lu? Sipara. Weh, weh, diam lah. Di rumah Laya sudah sampai. Apa hang? Macam. Aku dah tak nak masuk semua benda ni. Buat sebelum ni sebab sayang ibu. Kampung tu nak pinjam duit kau dipikir. Tak apa pun. Siapa ni aku? Dah biar. Dah ni pacar cerita. Kau ni sanggup ibu baik kan? Sampai bila nak bel? Tunggu pikam mati dulu.